Kedatangan musim tengkujuh dan fenomena air pasang yang melanda setiap hujung tahun menyebabkan penduduk di sekitar kawasan terbabit terutama sepanjang pantai mengambil langkah berjaga-jaga. Walaupun benteng tebatan banjir sudah dibina sejak 3 tahun lalu di sepanjang pantai Kunduh, penduduk membuat alternatif lain termasuk memacak rumpun daun kelapa di pekarangan rumah bagi mengelak hempasan air laut serta terjahan angin kencang. Penduduk Nik Abdul Aziz Mahmad 67 tahun berkata dia sudah sebulan tidak turun ke laut untuk menangkap ikan disebabkan laut bergelora dan hujan sejak beberapa hari lalu. Dia yang lazimnya turun ke laut bersama isterinya Mariam Hassan 63 tahun menggunakan bot fiber kini mengisi masa lapang dengan menjahit pukat dan ada kala tetap turun ke laut apabila keadaan agak selamat. Main gapo?